nghe, menge, ji, mengelakkan, ji, mengelakkan, el, mengelakkan, mengelakkan, el, menge. Yang mana, macam mana eja nge? NG menge. Ah, mana mengelakkan? Mengelakkan. Lak. L. Lakkan. Mengelak. L. Betul. L. Ada. Mengelakkan. Mengelakkan. Mengelak. Lakkan. Betul. Mengelakkan. Ke. Lak. Mengelak. Ke. Ah, mana ke? Mengelak. Sabar loh aja. Ke. Oh. Modal. Kurang satu e. Kurang satu ke. Ke. Ke.